لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ada jam Dama. Eh, orang masuk bakal. Sanang, sanang. Wah, dan juga. Kita dah sampai Mövenpick Hotel. Kita nak talk back. Lepas tu ada bawa saudara, bawa saudara, sepupu, mari tengok parents saya. Jadi let's go. Okay, masuk. Kata-kata. Perhatian kepada bakal haji dan adik keluarga.
kapal pengantar yang berada di kawasan MHCC Sepang. Cahaya. Bye ya. Bye. Bye. Bye mak. Kakak. Semoga selamat pergi dan balik. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.